Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya, Zuliana Surah Abdul Rahman dalam Berita Dunia RTM. Governor New York Andrew Cuomo mengisytiharkan darurat bencana selepas kes yang disahkan positif COVID-19 di bandaraya itu meningkat kepada 76. Perintah darurat berkuat kuasa selama 6 bulan sehingga 7 September. Ketika bercakap dalam takliman media mengenai COVID-19, Cuomo tidak menolak kemungkinan virus itu akan tersebar dengan lebih meluas. Ini terutamanya di Westchester yang merekodkan 57 kes positif. Daerah itu melaporkan kes kluster yang berpotensi menjangkiti lebih ramai orang. Terbaru, wabak COVID-19 telah menular ke sebuah lagi negeri di Amerika Syarikat. Kes dilaporkan di Kansas melibatkan seorang wanita di Johnson, daerah paling padat di negeri itu. Gubernur Kansas, Laura Kelly berkata wanita tersebut telah menjalani kuarantin sendiri di rumah selepas diuji positif pada awal bulan ini. Sementara itu, kerajaan Itali bercadang meningkat kemasukan pelawat dari dan ke wilayah Lombardi termasuk bandar metropolis Milan berikutan penularan COVID-19. Sekatan sama turut dipertimbang ke atas 11 lagi wilayah antaranya Venice, Parma, Modena dan Alessandria. Menerusi sekatan itu, orang ramai tidak dibenarkan mengunjungi kawasan yang disenaraikan kecuali dalam kes-kes kecemasan. Arab Saudi meminta individu yang tiba dari 4 buah negara agar menjalani kuarantin sendiri selama 14 hari. Negara berkenaan adalah Lebanon, Mesir, Itali dan Korea Selatan. Menurut Kementerian Kesihatan Arab Saudi, mereka yang mengunjungi mana-mana negara tersebut dan menunjukkan simptom COVID-19 diminta menghubungi pihak berkuasa tempatan. Mesir mengesahkan 33 lagi kes positif COVID-19 atas kapal pesiaran Nil yang membawa 171 pelancong dan kru. Menteri Kesihatan Halal Zaid berkata kesemua kes baru itu tidak menunjukkan sebarang simptom. Mereka termasuk 11 kru kapal yang diuji negatif akan menjalani kuarantin selama 14 hari di sebuah hospital. Setakat pukul 10.45 pagi tadi, jumlah kematian disebabkan COVID-19 di seluruh dunia meningkat kepada 3,600. China mencatat jumlah kematian tertinggi iaitu 3,097. Semalam, 27 lagi kematian dicatatkan di negara itu. Kematian kedua tertinggi dilaporkan di Itali iaitu 233, manakala Iran ketiga dengan 145 kematian. Korea Selatan pula mencatatkan 50 kematian. Jumlah keseluruhan kes yang dicatatkan di seluruh dunia 106,195. Sebuah hotel yang dijadikan pusat kuarantin bagi wabak COVID-19 di Bandar Guangzhou, wilayah Fujian, China runtuh. Sekurang-kurangnya 70 orang terperangkap. Kejadian berlaku kira-kira pukul 7.30 malam waktu tempatan. Bangunan setinggi 5 tingkat itu digunakan untuk menempatkan serta memantau mereka yang dijangkiti COVID-19. Setakat ini, 47 orang telah dikeluarkan dari bawah runtuhan. Punca kejadian masih disiasat. Ratusan ahli keluarga mangsa pesawat Malaysia Airlines MH17 dan wartawan telah berdaftar untuk menghadiri perbicaraan esok. Pegawai Kehakiman Media di Mahkamah Daerah di Hague, Yolanda Ridge-Novel berkata, nama peguam dan juga suspek tidak boleh didedahkan. Namun, beliau mengesahkan dua peguam mahu mewakili seorang daripada suspek. Pesawat Boeing 777 itu ditembak berhampiran Torres di Donetsk Oblast, Ukraine pada 17 Julai 2014. Kesemua 298 penumpang dan kru pesawat terkorban. Beralih ke bola sepak, Liverpool memperkukuh kedudukan di tangga teratas Liga Perdana Inggeris walaupun menang tipis 2-1 terhadap Bournemouth. The Reds kini mengumpul 82 mata daripada 29 perlawanan. Pesaing terdekat Manchester City sekarang mengumpul 57 mata daripada 27 perlawanan. Keputusan lain, Arsenal mengalahkan West Ham United 1-0. Newcastle juga menang 1-0 terhadap Southampton. Tottenham pula sekarang seri 1-1 dengan Burnley. Malam nanti waktu Malaysia, Chelsea akan bertemu Everton. Manakala pada tengah malam, City akan bertandang ke Old Trafford menentang Manchester United. Di Spanyol, Barcelona merampas kedudukan teratas La Liga selepas menang 1-0 terhadap Real Sociedad. Barca kini mengumpul 58 mata daripada 27 permainan. Real Madrid yang menghuni tangga kedua mengumpul 56 mata daripada 26 perlawanan. Real akan kembali ke tangga teratas jika menang dalam perlawanan menentang Real Betis awal pagi esok. Keputusan lain, Atletico Madrid seri 2-2 dengan Sevilla. Sementara itu, Borussia Dortmund merampas kedudukan RB Leipzig di tangga kedua Bundesliga Jerman. Ini berikutan kemenangan 2-1 terhadap Borussia Mönchengladbach. Leipzig pula sekadar seri tanpa gol dengan Wolfsburg. Dortmund kini mengumpul 51 mata daripada 25 permainan. Sekian berita disunting oleh Mas Niza Awang Kecik dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum, sayangi Malaysia ku.